Korea Utara dan Korea Selatan adalah dua negara yang diketahui mempunyai identiti yang sangat berbeza. Sebelum perpecahan dua buah negara ini, selama ribuan tahun, ianya di bawah pemerintahan dinasti Koryo 918 hingga 1392 dan Joseon 1392 hingga 1910. Kemudiannya, tercetus Perang Rusia-Jepun pada tahun 1904 hingga 1905 disebabkan oleh perebutan sebahagian wilayah Manchuria, China dan Korea. Jepun yang menang menaklukki wilayah Korea di bawah pemerintahan Maharaja Jepun selama 35 tahun. Perang Dunia Kedua pula menyaksikan kekalahan Jepun pada tahun 1945. Oleh itu, Jepun berundur dari Semenanjung Korea. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana Korea boleh berpisah. Teruskan menonton. Sejarah perebutan Semenanjung Korea oleh China dan Jepun. Kedudukan Semenanjung Korea yang terletak di antara China dengan Jepun menyebabkan ia sentiasa menjadi sasaran China atau Jepun untuk memperluaskan kuasa. Jepun dan Korea hanya dipisahkan oleh Selat Korea dan Selat Tsushima yang berjarak kira-kira 200 km. Selepas Empayar Mongol menundukkan dinasti Goryeo pada tahun 1270, Mongol terus melancarkan serangan ke atas Jepun pada tahun 1274 dan 1281, namun gagal. Ini kerana peristiwa ribut taufan yang kuat mematahkan usaha tentera Kublai Khan untuk menawan Jepun. Begitu juga sebaliknya, Jepun menggunakan Korea untuk menaklukki China. Selepas menyatukan Jepun yang berpecah belah pada era Sengoku 1467 hingga 1590, Hideyoshi Toyotomi, seorang pemimpin juga seorang pahlawan samurai Jepun, melancarkan serangan terhadap Korea pada tahun 1592 dengan matlamat untuk menaklukki China. Korea mendapat bantuan dinasti Ming dari China dan Jepun terpaksa berundur. Kemudian, di bawah pemerintahan Keshogunan Tokugawa atau pemerintahan diktator ketenteraan federalisme 1600 hingga 1868, Jepun mengamalkan dasar Sakogu atau menutup pintu dan tidak lagi mengganggu Korea. Namun, selepas reformasi Meiji 1868, Jepun kembali menjadi negara yang ingin mengembangkan dan memperkuatkan kuasanya serta melawan ancaman kolonial ketika itu. Persaingan antara China dan Jepun untuk mendapatkan Korea ini telah mencetuskan Perang Jepun-China pada tahun 1894 hingga 1895 yang berakhir dengan kemenangan Jepun. Jepun mula bangkit menjadi kuasa besar dunia dan menjadikan Korea sebagai jajahan rasmi pada tahun 1910 serta mengakhiri sistem monarki Joseon setelah lebih 500 tahun. Pada September 1931, tentera Jepun menyerang dan menaklukki wilayah Manchuria di China dan mendirikan negara boneka bernama Manchukuo. 6 tahun kemudian, Jepun ingin meluaskan lagi jajahannya dan menyerang Peking ataupun Beijing pada tahun 1937 yang mencetuskan Perang China-Jepun kedua apabila China bangkit mempertahankan wilayahnya. Namun, setelah pengemboman Nagasaki pada 15 Ogos 1945, Maharaja Jepun menyerah kalah dan melepaskan semua jajahannya termasuk Semenanjung Korea. Perebutan Semenanjung Korea oleh kuasa besar dunia. Apabila bebas dari jajahan Jepun, nasionalis Korea yang dipimpin oleh Lee Hoon-hyung mengisytiharkan Republik Rakyat Korea pada 6 September 1945. 2 hari kemudian, tentera Amerika Syarikat masuk ke Seoul dan mendirikan United States Army and Military Government in Korea. Selepas Perang Dunia Kedua berakhir, fahaman komunis juga mula merebak hingga ke rantau Asia Tenggara. Kesatuan Soviet telah menakluk bahagian utara Korea apabila Jepun menyerah kalah. Amerika Syarikat khawatir kuasa Soviet akan merebak sehingga ke seluruh Korea dan akan menyerang Jepun serta mengganggu kepentingan Amerika Syarikat di rantau Pasifik. Maka Amerika Syarikat perlu memastikan sebahagian dari Korea masih dapat dikawal. Perebutan wilayah ini oleh kuasa besar dunia terjadi atas faktor geopolitik. Pembahagian sepadan Korea Utara dan Selatan. Kesatuan Soviet telah menaikkan pejuang komunis bernama Kim Il-sung di bahagian utara Korea, sementara Amerika Syarikat menguasai bahagian selatan Korea. Soviet dan Amerika Syarikat menjadikan Garisan Selari ke-38 sebagai garisan pemisah dan mewujudkan dua rejim berbeza, Democratic People's Republic of Korea (DPRK) di utara dan Republic of Korea (ROK) di selatan. Korea Utara mengamalkan sistem komunisme, manakala Korea Selatan mengamalkan sistem kapitalisme dan demokrasi. Korea Utara yang disokong oleh Soviet dan China menyerang Korea Selatan dan menghantar kira-kira 75,000 tentera pada tahun 1950 atas alasan mahu menyatukan negara tersebut dan seterusnya mencetuskan Perang Korea 1950 hingga 1953. Korea Selatan melakukan serangan balas dengan bantuan Amerika Syarikat dan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB yang baru diwujudkan ketika itu. PBB campur tangan ketika itu kerana menganggap tindakan Korea Utara sebagai satu pencerobohan. Perang saudara ini berlangsung selama 3 tahun dan mengorbankan sehingga 2.5 juta nyawa rakyat Korea sendiri.
namun kemenangan gagal dicapai oleh mana-mana pihak. Perjanjian gencatan senjata ditandatangani pada Julai 1953. Setelah itu, kedua-dua pihak berundur kembali ke sepadan masing-masing yang dipisahkan oleh zon DMZ. Perang Korea ini adalah sangat tragis dan memberi kesan trauma kepada bangsa Korea. Garisan selari ke-38 boleh dianggap sebagai sempadan paling panas dan sehingga ke hari ini, Korea Selatan masih berjaga-jaga dengan Korea Utara kerana tidak mahu peristiwa hitam berulang kembali. Sejak Perang Korea tamat, Amerika Syarikat memeterai Perjanjian Pakatan Ketenteraan dan meletakkan pasukan tentera Amerika Syarikat di Korea Selatan, Korea Utara dan Selatan pada hari ini. Perbezaan pandangan politik membentuk kedua-dua negara ini ke arah jalan yang berlainan. Di Korea Utara, ideologi Juche di mana negara ini tidak mahukan ada sebarang campur tangan ideologi dari luar, mahu berdikari dari sudut ekonomi, mempunyai kekuatan ketenteraan dan pemimpin yang perlu ditaati. Pada tahun 1950-an, Korea Utara dilihat dalam keadaan yang sangat sukar dari sudut politik dan ekonomi. Sebelum kejatuhan Kesatuan Soviet, Korea Utara masih menerima banyak pertolongan dan mempunyai rakan dagangan dari negara-negara blok sosialis. Namun sekarang, Korea Utara diberi gelaran Hermit Kingdom kerana terasing dari dunia luar serta maklumat yang sukar diperolehi mengenai negara ini. Negara ini juga mengalami pelbagai sekatan ekonomi kerana pembangunan senjata nuklear. Negara Korea Selatan pula mencapai kemajuan dan inovasi yang mengagumkan. Keluaran dalam negara kasar KDNK bagi negara Korea Selatan berada di tahap negara miskin pada 1960-an, namun berjaya melepasi $1 trilion pada tahun 2004. Polisi kerajaan yang menyalurkan kelebihan seperti pinjaman dan subsidi kepada sekumpulan syarikat sebagai enjin pembangunan ekonomi negara. Bolehkah Korea Utara dan Selatan bersatu? Peranan kuasa-kuasa besar dunia seperti Jepun, China, Rusia dan Amerika Syarikat menyebabkan semenanjung Korea tersepit. Keadaan Korea yang terpisah ini lebih menguntungkan kuasa luar yang lain. Jepun tidak mahu Korea bersatu dan menjadi pesaing yang hebat. Amerika Syarikat pula tidak mahu penyatuan berlaku kerana hubungan pakatan dengan Korea Selatan membolehkan Amerika Syarikat meletakkan tentera di kawasan paling hampir dengan China. Jika Korea bersatu, maka tidak wujud lagi Republik Rakyat Demokratik Korea iaitu Korea Utara dan Amerika Syarikat sudah tiada alasan untuk berada di situ. China pula risau jika Korea yang bersatu akan condong kepada Amerika Syarikat dan menjadi ancaman. Rusia pula tidak mahu Korea bersatu kerana bimbang akan gabungan China-Korea yang akan menyekat pengaruh Rusia di sebalik Timur Siberia. Namun, disebabkan pengalaman pahit yang dialami bangsa Korea, mereka tidak akan percaya akan kuasa asing dan masih mempunyai simpati antara satu sama lain walaupun terpisah. Kesimpulannya, setelah berpisah lebih 70 tahun, kedua-dua negara Korea Utara dan Selatan pada masa kini adalah jauh berbeza dari segi budaya dan identiti. Dua negara ini juga mempunyai fahaman politik yang sangat berbeza dan sukar untuk mencari titik persamaan untuk penyatuan. Generasi tua di Korea Selatan masih ada yang mengharap untuk berjumpa saudara yang lama terpisah. Akan tetapi, tinjauan terhadap golongan muda di Korea Selatan, mereka sama sekali tidak mahu menanggung kos dan risiko kepada penyatuan yang besar ini. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.